Computer. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين يا فتاح يا عليم افتح قلوبنا فتوها العارفين وارزقنا فهم النبيين وإلهام الملائكة المقربين اللهم نور بكتابك أبصارنا واشرح بصدورنا صدورنا واستعمل به وأطلق به ألسنتنا وقاوم أجناننا وأسرع به أفامنا وقوي بي عزامنا بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك يا أرحم الراحمين Robbishrahli sadri wa yassirli amri wa ful lana purrat tammisani yang faul fauli amma bandus sekali lagi kita mulakan dengan mengucapkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu dan semoga dengan kita sentiasa mengucapkan kesyukuran yang paling penting apabila Allah kata washkuru li wala tak furun ya, dalam ayat 152 makaratu Allah mengingatkan kita hendaklah sentiasa bersyukur kepada aku ya Allah tapi yang paling pentingnya jangan kita uh, mengingkari kesyukuran Allah yang uh, mengingkari nikmat yang Allah uh, berikan sebab apa kalau kita mengingkari Allah uh, mengingatkan kita azab Allah tu amatlah berat ya uh, dan azabilah syadid dalam surah Al ibrahim tu lah kata ya, kalau kita ingkar maka uh, azab Allah tu sangatlah berat jangan uh, jangan kita sampai ke uh, tahap itu ya yang pertamanya kita hendaklah sentiasa bersyukur ya kalau kita gagal bersyukur uh, kemungkinan besar kita akan uh, apa kufur neman Allah ayat dia dan Allah uh, peringatkan kita in azabi la ya. Okey, uh, kita teruskan uh, pagi ni dengan perkongsian kita sekali lagi. Saya akan kongsikan screen. Okey, hari Jumaat ni kita buat uh, apa? Buat rumusan uh, kepada apa yang telah kita belajar daripada hari Isnin sampai hari Khamis. Dengan melihat ayat-ayat yang kita masih bincangkan sekarang ialah masaluhum kamsalil laziz tauqodana roh sampai di situ dulu ya hari uh, minggu hadapan kita akan sambung dengan palama tu kita uh, cuba uh, imbas kembali apa yang telah kita belajar supaya apa-apa yang kita telah belajar tu kita dapat uh, manfaatnya sebaik-baiknya ya. Okey. pertama kita telah uh, mulakan dengan masa luhum. Masa luhum ni ya kalau tuan-tuan tengok ya adalah gabungan dua kalimah iaitu ma asal dia ialah masalun dengan hum ya asalnya ialah masalun dengan hum. Ah itu uh, komponen dia ya apabila dia bergabung lun tadi yang bertanwin dommah tu akan digugurkan ataupun digugurkan kerana dia membentuk pertalian yang dipanggilkan idhafah yeah. ya jadilah dia masaluhum yeah. ya jadi apabila tuan-tuan lain kali membaca pastikan tuan-tuan sudah mengenal ya yeah. asal masalu tu ialah masalun ya yeah sebelum dia bergabung dengan home tu dia adalah masalun kemudian bila dia belum bergabung dia adalah marfu masalun nakirah ya marfu dan mufrada itu masalun kemudian home tu apa dia isim dhamir ghaibun muzakkar majmu yang juga marfu ya Sebelum dia bergabung home ni, tuan-tuan dan puan-puan, apa Erok dia marfu ya tetapi apabila dia bergabung dengan masaluh menjadi dan masaluh hum ni hum yang marfu tadi sudah bertukar kepada hum yang majrur kerana dia sudah berperanan sebagai mudafun ilaihi masalun tadi apabila dia bergabung dia menjadi berperanan sebagai mudaf ya di sini dia mudaf yang marfu tetapi hum ni adalah mudafun ilaih yang majrur ya dan yang keduanya masalun tadi sebelum bergabung dia adalah isim nakirah ya isim nakirah uh, tetapi apabila dia bergabung dia sudah menjadi isim ma'rifah ya isim ma'rifah kenapa kenapa hum ni adalah isim domir isim domir Uh, biasanya adalah mu apa uh, makrifah dia adalah isim domil makrifah tanpa alif lam ta'rifah jadi eh uh, kaidah di dalam idafah ialah apabila mudafun ilaih dia eh uh, makrifah automatically mudoh pun sudah menjadi makrifah Ha, nah, itu peraturan dia. Ya. Tuan-tuan dan puan-puan kena ingat lah. Kena faham. Yang pentingnya faham jangan ingat. Ya. Kalau ingat nanti tak faham pun dia akan lupa. Tetapi yang pentingnya ialah memahami. Ya. Apabila mudafu ilai ma'rifah, isim yang ma'rifah, jadi mudaf akan automatically ma'rifah. Sebagai contoh. Ya. Sebagai contoh untuk mem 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 memahami konsep ni kita ambillah contoh yang paling senang ya. Kalau kita kata mudah tu pintu. Kemudian mudhafu ilai ialah rumah. Jadi idhafah dia ialah pintu rumah. Ya, pintu rumah. Okey. Kalau pintu rumah, rumah tu uh, nakiroh. nakirah. Nakirah bermakna kita tak tahu mana satu rumah. Jadi pintu kepada rumah tu pun kita tak kenal dia. Tak tahu yang mana satu. Ya? Uh, jadi uh, mudaf dia adalah nakirah maknanya tidak kita kenali kita tidak mengetahui yang mana satu dia masih lagi nakirah tetapi kalau rumah itu rumah uh, yang mudaf ilaih tadi kita kena pasti dia ya sebagai contoh kita kata uh, pintu rumah itu uh, bila kita kata rumah itu tu bermakna dia mudaf ilaih yang makrifah ya tadi kalau rumah saja itu bukan makrifah kita tak tahu mana tu boleh jadi mana-mana rumah je kita tak tahu jadi bila kita tak tahu yang mana satu rumah tu kita tak tahulah mana satu pintu yang kita tengah bincangkan ya tetapi kalau rumah kita tahu kita sebut dia rumah uh, pintu rumah itu jadi rumah itu tu kita boleh tunjuk dia bermakna Uh, rumah itu makrifah. Jadi apabila kita boleh tunjuk rumah itu, jadi kita boleh tunjuklah pintu itu. Sebab apa? Kita sudah mengetahui rumah dia, kita akan tahu yang mana satu pintu dia. Ha, nah, itu yang maksud dia. Apabila mudhafu ilaih adalah isim yang makrifah, jadi uh, mudhaf dia automatically akan jadi mudhaf yang makrifah. Jadi dalam konten at home ni kita kita tahu siapa home ni ya dia makrifah sebab Allah nama menceritakan home ni siapa orang-orang munafik tu jadi kalau orang-orang munafik tu kita sudah kenali jadi perumpamaan tu kita juga sudah kenali perumpamaan ni merujuk kepada uh, mereka tu jadilah dia makrifah ha, itu dipanggilkan uh, masa lalu sudah menjadi isim makrifah sebelum dia bergabung dia nakirah ya tetapi apabila dia bergabung dia sudah jadi isim ma'rifah disebabkan hum adalah isim domir yang ma'rifah. Nah, itu satu ya. Kemudian, tuan-tuan uh, boleh gunakan, tuan-tuan boleh gunakan apa? Uh, digital Al-Quran untuk mengenal lebih masa lalu ni dengan hum ni. Kalau kita tekan di sini, tuan-tuan tekan sini. Dan tekan apa? Gunakan uh, kese mouse tu. Uh, dia banyak maklumat di sini kan ya. Sebenarnya uh, apa? Uh, Quran ni boleh bantu tuan-tuan nak mengenal lebih lagi ya. Uh, di atas ni kita tengok masalu dengan home ni ada dua komponen. Ya, dua komponen. Kalau saya kotakkan dia, tuan-tuan akan nampaklah ya. iaitu ambil warna merah. Uh, pertama dia ialah masalulah. Ah uh, itu satu komponen. Kemudian komponen kedua ialah home. Jadi kalau kita nak kenal lebih masalu ni sebenarnya tuan-tuan boleh tekan saja bahagian masalu saja ya. Masalu saya tekankan sekarang. Ah, ha, tuan tekan di situ ya bahagian masalu tu dia akan beri maklumat ya. Maklumat sebelah kiri ni tuan-tuan akan dapati masalu ni adalah digunakan di dalam Al-Quran sebanyak berapa kali? 16 kali. Nah, yang, yang ni, 16 kali. Ya, merujuk kepada masa lalu yang kita tekan tadi. Ya, digunakan sebanyak 16 kali. Ya, ha. Jadi masa lalu dengan ijian apa? Min baris atas, sa baris atas dengan lam baris uh, depan tadi ya. Yang, yang pertama sekali masa lalu tu digunakan dalam Ayat yang kita tengah bincang sekarang lah Masaluhum tu Itulah kalimat Masalu yang pertama sekali yang digunakan Iaitu yang ni ha, ya. Dia tuan-tuan kalau biasakan dengan digital Al-Quran ni Dia akan banyak membantu ya Tuan-tuan tengok uh, Di sini Masalu ni ya, Dia tidak termasuk Masali Masali ni ijaan dia lain So yang 16 ni Yang 16 ni dia tidak masuk Masali Dia hanya masa lalu saja. Ya, walaupun uh, tiga huruf akar dia sama, mim sim dengan lam. Ini mim sim dengan lam ya. Tetapi yang dikata 16 ni ialah masa lalu yang pertama tu ya digunakan di dalam Al-Quran sebanyak Enam uh, 16 kali ya. Cuba kita lihat 16 kali tu dia akan tunjukkan ayat-ayat yang perkataan menggunakan masa lalu tadi kita clearkan drawing ni kita bawa ke bawah ya ini adalah ayat yang pertama iaitu al-baqarah ayat ke-17 yang kita tengah bincang sekarang itulah perkataan masalu yang pertama sekali digunakan di dalam al-quran ya lepas tu kita tengok dia beri ayat yang kedua ah ni ayat yang kedua di mana masalu juga digunakan iaitu dalam dalam kalimah wa masalu. Ya ni ya, ha, masalu juga. Tapi di dalam kalimah apa? Wa masalu. Ini ayat ke berapa? Ayat ke 171 Al-Baqarah juga menggunakan masalu. Ya, iaitu perumpamaan. Wa ila dan jadi masalu ialah perumpamaan dan perumpamaan wa masalul lazina kafaru ya dan perumpamaan orang-orang yang kafir sama sali seperti perumpamaan sama dengan ayat 17 tadi ya kama salil lazi ha ya ha, dalam konteks ini dia nak menerangkan apa pula orang kafir pula apa misal perumpamaan dia seperti apa allazi nayaqu na bima la yasma'u illa du'a wa nidaa ha, ya ha, itu yang nak diceritakan tentang nak ini ayat ni nak cerita uh, tentang siapa tentang orang kafir pula Ayat 17 tadi nak menceritakan tentang Orang munafik nah, Ini uh, kali kedua Mas'alu digunakan dalam Al-Quran ya. Uh, dan uh, seterusnya Al-Quran ni Bantu kita dengan memberi Setiap ayat yang Di mana kalimah Mas'alu Yang di atas ni tuan-tuan tekan tadi Digunakan eh, Cuba kita tengok ayat ketiga Nah ni ayat ketiga pula ya, Di mana Mas'alu juga di digunakan iaitu ayat berapa ayat al baqarah 264 ha ni panjang sikit ayat ni jadi kena scroll sikit lah. ya Scroll sikit nah ha, ni dia dalam dalam kalimah apa famasaluhu ha, masih lagi masalu digunakan tapi dalam konteks famasaluhu Bermakna sekarang ni masalu ni dia mempunyai lebih banyak gabungan dia ya Uh, cuba bentuk pembentukan pramasa ni banyak. Pertamanya dia bergabung dengan fa. Uh, ah yeah, ya, fa maka. Lepas tu barulah masalu. Dan akhir sekali dia ada gabungan uh, isim domain hu yang ketiga. Jadi maknanya fa masalu ni ada tiga komponen. Komponen fa istinafiyah, komponen masa lalu tadi. Masa lalu di sini tuan-tuan masih lagi uh, berperanan sebagai apa uh, mudah dan dia juga mubtada. Ya, hu tu masih lagi je mudah hu ilaih yang majerur. Ya, mudah hu ilaih majerur. Masaluhu adalah idofa. Ini uh, masa lalu digunakan kali ketiga di dalam Al-Quran di dalam ayat tadi berapa? 264 ya Al-Baqarah. Nah tadi ayat mula ayat 17 lepas tu ayat ke berapa? 171 dan sekarang ni 264. Dan seterusnya lah ya bila tuan-tuan scroll ke bawah ni boleh lihat lah. Nah masa lalu tu ha, ni sekali lagi masa lalu digunakan dia akan highlight dengan apa kotak hijau ni. Ya, dan teruslah lihatlah kalau nak mengenal masa lalu tu ya dan macam mana penggunaan dia di sini dia dalam bentuk uh, tersendirilah dia tidak apa dia tidak dalam bentuk idhafah ya dia dalam bentuk mubtada saja ya mubtada saja iaitu dia kata perempuan <coughs> masaluma okey Okay uh, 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 okey sorry ya sini uh, dia apa masih lagi dalam bentuk uh, mubtada uh, apa idhafah apa dia bergabung dengan ma ni dalam dalam gabungan yang berasingan ya tapi dia adalah idhofah macam mana kita nak mengenal dia kerana uh, apa ni lam uh, tanwin tu digugurkan ma ni adalah isim mausul jadi masalu adalah uh, apa uh, mudof dia dan ma ni adalah uh, mudhof dia yang majruh Ya, gugur tanwin itu menunjukkan dia uh, idhafah. Ini ayat ke-117 Ali Imran. Ya. Dan terusnya ini uh, Al-A'raf ayat 176. Juga digunakan masa lalu Sekali lagi dia berperanan sebagai uh, mudhaf. Bila gugur tanwin itu, uh, dia apa? Uh, dia gugur, gugur apa? Dia menjadi mudhaf lah tu. Jadi inilah mudhaf ilah dia Al-Qawmih kerana mimbar di bawah tu menunjukkan dia mudaf ilayhi yang majrur masalul qaumi perumpamaan kaum ya satu kaum kaum apa ni allazina kazabu kaum yang apa? kaum orang-orang yang mendustakan ayat-ayat kami ha tu apa a uh, uh, misalan ataupun perumpamaan ya Allah nak ceritakan perumpamaan orang-orang yang mendustakan ayat-ayat Allah yang diceritakan di atas ni lah daripada mula ni walau syidna la rafa'nahu biha walakinnahu akhlada ila al-ardi dan seterusnya lah ya ha, ni nak tunjukkan tuan-tuan boleh gunakan untuk uh, mengenal kalimah-kalimah yang kita pelajari tu dengan lebih detail sekarang ni sekali lagi dia masa lalu dia guna perumpamaan kehidupan dunia iaitu dia mudah ya uh, al hayati ila mudafun ilai ya kemudian ad dunya jadi ad dunya ni apa ad dunya ni dengan al hayati yang ni isim sifat kepada al hayati so yang ni mudaf ni mudafun ilai yang ni isim sifat bermakna al hayati ni juga berperanan sebagai mausuf kepada ad dunya ya betalian antara al khayati dengan dunia tu kita panggil dia sifat wal mausuf ya, ataupun mausuf was sifat ini mausuf dia ini isim sifat dia adalah ya a uh, uh, masa juga ya so uh, dan kita seterusnya lah ya kita boleh check satu-satulah kita nak mengenal masalu. Sekali lagi nampak sini, dia juga mudah ni, mudah fuhilah. Dan rangkaian ni adalah yutofah sekali lagi. Sebab itulah fariqoyni. Ya. Fai, dengan ya yang sukun dengan nombor di bawah tu menunjukkan kalimah faridu dia adalah dua gulungan ni adalah uh, adalah dalam erok yang majerur. Ya. Uh, kalau marfuk dia macam mana? Fariqoni. Al-fariqo ya. Al -fariqo, alif Alif bukannya ya yang sukun. itu kalau marfu. Tetapi di sini disebabkan dia mudhofu ilai, dia kena mengambil irobah yang majrur, jadi dia gunakan ya. Jadilah fariqaini. Itulah cara kita mengenal ya daripada huruf-huruf yang digunakan dalam kalimah tu. dia uh, boleh membantu kita ya untuk mengenal status kalimah. Jadilah dia idhafah. Masalul fariqaini adalah idafa. So bila idafa di sini tidak boleh masalul ni salah. Dia tak boleh marfu'. Ya, dia kena Okay Kini -ni pun sama juga ya. Ha nampak ya. Dia punya format tu sama je. Apabila kita memahami apa ni kaedah satu tempat tu, kita akan dapati di tempat lain pun sama juga penggunaan dia. Ya, kalimatin kalimatin sebab tu dia tak mabutah tu bari bawah sebab apa sebab dia mudhofu ilai kepada masalu lam digugurkan tanwin ya dia dalam masih lagi dalam bentuk marfu mubtada uh, dan mudhof yang marfu tetapi uh, mudhofu ilai dia mesti majrur dia tak boleh kalimatun dan tidak boleh kalimatan ya dia kenalah kalimatin hobi Satin adalah isim sifat kepada kepada kalimatin ya ha, isim sifat kepada kalimatin ya lepas tu kasyajaratin ialah uh, apa jar wa uh, dia nak menerangkan apa uh, kalimatin tadilah kalimatin yang hobi syatin tadi ialah seperti seperti pohon ya jadi sini pertalian jar wa majero pohon tu yang macam mana? Hobi satin. Ah ha, jadi ini isim sifat kepada syajarotin. Tadi hobi satin ni isim sifat kepada kalimatin. Ha, ya? Ha, itu konstruk dipanggilkan ya. Pembinaan ayat-ayat tu dengan mengguna, mengenali peranan-peranan setiap kalimah yang uh, membina ayat itu. Ya? Okey. Ha, ini pun samalah. Ya. Masalu masih lagi dalam bentuk. So kebanyakan masalu ni tuan-tuan lihat dia gunakan dalam bentuk apa? Bentuk mudah. Ha, ya? Ha, ini ayat kelima masalu nurihi. Ya? Perumpamaan cahaya. Ha, cahaya kamishka ting. Ya? Dah seperti lubang. Ya? Fiha misbah. Di dalam lubang tu ada satu pelita. Ha, ini ayat apa? Uh, yang bermula dengan Allahu nuru samawati wal Allah. Allah tu dia mubtada ya jadi mubtada nur tu adalah khabar kepada Allah lah yang juga mubtada ini ayat ismiah yang marfu yang nominatif ya ha, jadi Allah tu adalah Allah kata Allah tu adalah cahaya nuru samawati sekarang ni idhafah. Ha, itulah petalian dia Allah mubtada nuru khabar kepada Allah yang mubtada uh, yang uh, marfu nuru mudhaf ilaih uh, mudhaf yang marfu as-samawati adalah mudhaf ilaih yang marfu uh, sorry yang majrur sebab tu ta tu bari bawah sebab dia sudah mengambil i'rab yang majrur ya jadi as-samawati ni tuan-tuan dan puan-puan dia adalah isim ma'rifah ya makrifah ada aliran ta'rifah jadi automatically nuru ni ialah mudhaf yang makrifah walaupun dia tidak ada aliran ta'rifah ya sebab dia mudhaf dia tak boleh mengambil aliran ta'rifah tapi dia adalah isim makrifah sini ya. jadi dia Allah tu Allah kata Allah adalah cahaya ya seluruh langit asmaun ini banyak langitnya bukan satu ya plural jadi dan Allah tambah lagi Allah tu nur bukan saja kepada langit-langit tetapi juga cahaya kepada bumi. Kemudian digunakan waw di sini. Waw ni dipanggilkan waw atifah. Waw atifah ni nak menambah uh, perkara kepada as-samawati ni dengan satu perkara lain iaitu bumi al-ardi. Jadi al-ardi ni menjadi maftuh. Ya, maftuh kepada As-Samawati As-Samawati kita panggil dia Ma'tuf alaihi Disebabkan oleh dan dikoordinatkan Ataupun diaturkan Diselaraskan oleh Waw Al-Tifa Bila dia selaras, Ardi kena juga majerur ha, ya, Sebab itulah As-Samawati mudawakun ilai Maknanya dan bila ada Al-Tifa Al-Ardi ni apa Dia juga berperanan sebagai Mudawakun ilai Kepada mana Ya kepada nurul, Ya, tetapi kita tidak boleh apa ni uh, terangkan dia sebagai mudhof ilai, kita terangkan dia sebagai maqtuf. Ya, maqtuf sebab mudhof ilai apa syarat dia? Dua kalimah tu mesti berturutan ya. Dia mesti berturutan. Tapi maksud dia sini apa? Ialah wanurul ardi ya. Nurus samawati wa nurul ardi jadi nurul ni digugurkan bila ada waw nurul ni tidak perlu lagi ditulis dua kali Ini sekali cukup dengan dengan adanya waw atifa okey dan apa dan seterusnya lah ya nanti tuan, -tuan uh, belajar melihat macam manakah penggunaan kalimah-kalimah ya di dalam al-Quran cuba kita tengok pula eh uh, hum ya dia ada dua komponen tadi masa lalu dengan hum jadi uh, sebelum tu saya nak apa ya uh, nak eh uh, beritahu tadi kita kata kalau masa lalu ni berapa kali 16 kali ya tetapi sebenarnya masa lalu ni adalah daripada tiga huruf akar mim sa lam mim sa dengan lam tu kalau Tuan uh, uh, tanya berapa kali, berapa kalimah yang digunakan di dalam Al-Quran yang dibentuk daripada mim salan, tuan-tuan tekan-tekan bawah ni. Ada klik untuk selanjutnya ni, ya. ha, tekan di situ. okey tekan di situ dia akan beri klik for more ni, tuan-tuan tekan dekat klik for more ni sekali lagi dia akan beritahu berapakah kalimah di dalam Al-Quran yang dibentuk daripada atau dibenar daripada tiga huruf akar mim puasa dengan salah satunya ialah masalu tadilah 16 kali. Tetapi keseluruhannya ialah tekan di sini. Klik for more ni terdapat 169. Ya. Bermakna uh, tiga, tiga, tiga raka ni mimsa dengan lam ni digunakan di dalam Quran sebanyak berapa? 169 kali bermakna 169 kalimah ya, yang dibangunkan daripada mim uh, kata akar uh, mim sa dengan lam ni ya di kata sini kata akar lah sebab dia sambung kalau tak sambung kita panggil dia huruf akar ya nah, itu nanti tuan-tuan boleh uh, explore sendirilah ya. banyak maklumat yang uh, Quran ni boleh bantu kita ya lepas tu dia kata apa dia kata uh, 169 ni dalam seven derived form dalam tujuh kumpulan bentuk kumpulan dipanggil ya dalam tujuh bentuk kumpulan ha, 169 ni dalam tujuh bermana uh, dalam satu-satu kumpulan tu uh, banyak perkataan yang sama diulangkan berbanyak kali ya macam tadi contoh masalu tu di, diulangi sebanyak berapa kali 16 kali ya jadi apakah seven derived form ni tujuh kumpulan uh, yang uh, bentuk digunakan untuk uh, membentuk kalimah daripada uh, min salam ni, ni ialah tu kita tak boleh scroll kat bawah ni ada yang pertama sekali dalam bentuk am salun sekali je ya yeah. am salun ni sekali je ya yeah. tapi kalau kita scroll ke atas uh, itu kumpulan yang kedua min sa dengan lam ni membentuk kalimah-kalimah yang mengambil bentuk tamasilun dua kali ada maknanya dua ayat ataupun dua dua kalimah ya yang menggunakan bentuk tamasilun dan yang ketiga dia bentuk tamassalun tamas ni masih lagi apa kata nama ya kata nama tamassalun sekali je ya lepas tu yang banyaknya dan yang dalam bentuk masa masalun bila dia tidak ber, berbaris ni bermana Kalimah ni boleh mengambil masalun ataupun masalin ataupun masalan. Tiga bentuk, tiga uh, erok tu dikumpulkan sekali sebanyak 88 kali. ya. Agar marfuk tadi berapa kali? 16 kali. Bermana 88 ni dia ada marfuk, ada masuk dan ada majeru dia. So, Uh, separuh daripada 169 kali ini adalah daripada bentuk masalun ya ataupun masalin hmm. ataupun hmm. masal. Hmm. okey uh. yang yang kata yang tujuh uh, tujuh uh, bentuk tu, tujuh apa kumpulan tadi tujuh bentuk tu maksudnya yang wazan lah doktor kan? Bukan, bukan wazan. Uh, bukan. bukan. Oh. Uh, dia bentuk itu dipanggil kata terbitan. Kata terbitan ni dia ada jenis dan wazan dia sekali. Ha, so bermakna yang tujuh ni yang kita lihat ni ini satu bentuk kata terbitan lah lah. Musalatun satu bentuk kata terbitan. Musla satu bentuk kata terbitan. Mislun 75 kali. Ini dipanggil kata terbitan. Bermakna kata terbitan ni ialah dia ada jenis dia dan ada wazan wazan ya. Dia sekali. Bukan wazan saja. Ya. Ha, inilah yang tujuh lah. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Bermakna semua kalimah-kalimah yang dibina daripada mim salam dia akan mengambil bentuk tujuh bentuk itu. ya, Dan, dan jumlahnya ialah 160 sembilan kali. Ya, yang banyaknya ditunjukkan juga. Yang ni paling banyaklah aa, dalam bentuk masalun. Ya, ya, dan yang kedua yang terbanyak ialah mislun. Ha, mislun ni termasuklah mislin dengan mislan. Ya, tiga-tiga erok tu digunakan sebanyak tujuh puluh lima kali. Ya. Cuba kita lihat uh, kalimah kedua dalam ayat ni juga daripada min salam tadi ialah Kamasali ya. Tuan-tuan tekan di sini. Ya, yeah, tengok sini Masali. Ya, kalau nak tahu ka berapa kali tekan tekan dekat ka lah ya. Yeah. Teka tu ialah Harpunjar tu berapa kali digunakan dalam Quran? 1490 kali ya menggunakan uh, ka ya. Tapi ka ni bukannya semua hal punca. Nanti cek ya tuan-tuan cek balik dia macam zalika. Dia ambil apa saja ka yang ada dalam Quran tu dicampur. Ha, jadi kalau untuk mencari berapa kali harpunja tu kena kena cek ha, ya satu-satu senarai tu ya ha, ka ni apa saja ka yang diguna dalam kalimah Quran dia masuk dalam 1400 banyak ini yang pertama zalika ka dalam zalika tu dikira nombor satu yakni ilaika ya yakni qabalika dalam ayat 4 ni ada dua kali ka ni dikira juga sebab tu yang menjadi banyak tu ya ulaika ulaka dikira ya ha. Tapi yang nak tunjuk sekarang ni ialah masali yang kedua tadi tadi masalu. Sekarang ni masali. Ya. So tekan tuan-tuan tekan di sinilah. Nah, jadi sekarang ni masali digunakan sebanyak 13 kali. Hasil temannya 13 kali lah. bermula dengan ayat tadi 2 2 17, 7 ayat 17 kan masali. Ya. kalimat ayat kedua ialah sama ayat 171 tadi sebab dia pun ada masalu tadi dan ada kamasali. So ini masali kali kedua digunakannya dan seterusnya lah ya. Dalam tuan-tuan boleh tengok ayat ya uh, di mana uh, masali digunakan kebanyakannya dalam bentuk kamasali. Ya, hampir kesemuanya uh, dia guna dia majrur tu disebabkan oleh harfun jar ka. Jadilah dia kamasali ya. Nah Okey. Dan kamasali uh, juga mudaf ya sebab apa? Lam ni uh, tak ada tanwin ya. Uh, tak ada tanwin uh, bermakna dia mudaf lah. Bermakna masali dengan kalimah selepasnya adalah idhofah. Ini masali Adam ni adalah uh, idhofah ya. Bermakna Adama ni adalah mudhof ilai yang majrur ya. Oh, doktor, nak tanya doktor. Ya. Oh, doktor yang dimasukkan perubahan yang tujuh tu bermaksud dia punya apa irab dia ke tata? Bukan irab, kata terbitan. Bentuk-bentuk uh, kalimah uh, nak digunakan di dalam ayat Quran. Itu uh, dipanggil kata terbitan. Nah, kata terbitan ni boleh jadi bentuk fa'lun, boleh jadi bentuk ismun ya. Kalau fa'lun uh, dia boleh jadi bentuk fa'lun madhi. Uh, madhi ada ada wazan-wazan dia. Fa'lun mudhari ada wazan-wazan dia. Fa'lun amal ada wazan-wazan dia. So kata terbitan ialah uh, jenis tadi bersama dengan wazan dan bersama dengan irob lah. Ha, uh, bersama dengan Maksud Erop dia sekenal. kata dalam bentuk fa'lun, dalam bentuk isim lagi satu lagi tu? Fa'lun isim uh, Ayat itu dua sajalah sebab Harpoon tak masuk yeah. dalam kata terbitan Jadi nah. okay. bila fake loan ataupun isin Dia mesti ada wazan, mesti ada AROC dia sekali okay. ya. nah, dia nah, Gabungan dia. dua lah doktor, gabungan dua ni Wazan dengan air rock tu ada sekali Wazan dengan Yang... rock bukan itu saja Dan dia ada juga dia punya ciri-ciri lain tu Apa dia uh, uh, Jantina dia Uh, bilangan dia uh, semua ada dalam itulah itulah bentuk kata terbitan mm uh -huh. uh, sebab dia nak digunakan dalam ayat tu dia mesti lengkap lah ya dia ada jenis dia uh, lepas tu jenis kalau madhi dengan dengan mudhari tu dia ada maklum ataupun majhul pula uh, itu semua dalam kata terbitan lah tu so kata terbitan ni dia dia banyak ciri-ciri so bergantung kepada kata terbitan yang mana uh, kita perlulah mengenal dia Nah, dan dia ha, uh, mesti dikaitkan dengan wazan dan dikaitkan dengan erok, kaitkan dengan jantina dia dan bilangan dia. Ya. Nah. okay. ha, uh, ini so kita sekarang kita dapati bila masali ke, uh, semua kalimah masali ini sebenarnya berlaku dalam bentuk uh, jar wa majro. Ya. Jar wa majro dan kesemuanya Berjuga berfungsi sebagai mudah kepada idofah. Ya, masalil kalbi. Ha, itu idofah Ya. Ha, jadi bermakna, uh, jadi masali ini dengan apa termasuk dalam masali dengan masalu itu dia termasuk dalam kumpulan yang mana? Uh, yang tadi kalau kita pergi ke sini bawah ni tadi dalam seratus uh, apa tu 69 yang tujuh tu dia termasuk dalam kumpulan yang inilah Ah ha, ni yang, 88 dah maknanya kalau ada masalu ada masali masalah ke semua dah, dah dalam 88 tadi baru kita tengok berapa 16 campur 13 ya masalu ada 16 masali ada 13 baru 29 jadi banyak lagi jadi macam mana tuan-tuan nak nak tahu yang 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 tu pergi belakang ni ada ada arrow ni ada apa ni ada drop down arrow lah orang putih kata drop down arrow ni anak pernah tekan saja di situ tekan di situ ha dia pergilah semua ayat-ayat yang uh, kalimahnya dibentuk daripada kumpulan ini ya masalun yang pertama tadilah masaluhum ha ni semua kalimah-kalimah uh, dia masalan masalan wa masalu ka sampailah sampai lah 80 8 dan tuan-tuan boleh tengok ayat mana yang diberikan di sini ya. Ha, so, tu satu-satu. Ha, itu semua bentuk dalam kumpulan masalun dengan masalan dengan uh, apa? Uh, dengan masalit uh, masalin tadi. Ha uh, um, uh, yang ni sepatutnya tak masuk tengok ya dia, sebab ini uh, tengok kumpulan yang pertama apa dia. Ha. Kumpulan yang pertama tadi. Okey, ni dah dia masuk ayat. Kalau kita nak tutup ayat-ayat ni, tuan-tuan tekan balik. Uh, apa tadi? Yang anak panah tadi ya. Bayi dia. Tutup balik ayat ni ya. Dia hanya uh, memaparkan kumpulan. Tapi masalah apa ni? masalah digital aku ni dia sempit sangat ya bawah ni dia tak macam korpus korpus dia lagi senang ya kalau tuan-tuan gunakan nanti ada masa minggu depan saya tunjukkan macam mana nak mencari kumpulan-kumpulan ni menggunakan korpus tu dia lebih senang tapi dua-dua kena tahulah ya kena dua tu okey ha ni dia apa arrow ni tuan tekan sini dia akan tutuplah ayat tu ha, tekan dia ha, jadi dia akan tunjuk ya. So, Amsalun tadi sepatutnya Uh, dalam kumpulan yang ni yang pertama ni ya dia dia masuk ke dalam tu itu salah lah tu yang dia tersilap lah tu, ya dia sepatutnya itu masuk dalam am salun ni ya ha. ataupun dia masuk dalam kumpulan masalun tapi dia jamakkan ha, ya ha, sebab ini satu kali je amsala ni tengok ayat dia apa ayat ah uh, amsaluhum amsaluhum saja dia yang satu tu Uh, yang amsal amsal luhum tadi dia ada alif uh, Yang dia dalam kumpulan Masalun ya. uh, jadi itu sebagai uh, maklumat tambahan ya kepada tuan-tuan dan puan-puan ya dalam kita mengupas uh, balik uh, apa ni kalimah yang kita telah belajar Masaluhum luum ke masa Tahun nanti saya akan tunjuk juga kalimah-kalimah uh, lain maklumat-maklumat ya lebih uh, uh, yang, yang boleh kita cari untuk membantu kita mengenal ya kalimah-kalimah tu ya. dan kita uh, tengok berapa kalikah yang digunakan di dalam Al-Quran ya so sekarang ni dah 7.57 kita boleh berhenti di sini dulu kita akan sambung semula uh, pada hari Isnin minggu depan ya uh, kita habiskan dulu uh, imbasan kepada kalimah-kalimah masaluhum kamasalil lazis tau kodana roto sebelum kita sambung kepada falamma adaat ma haulahu seterusnya insyaallah ya okey wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saya